Awak. Okay, ya. Anak kita mana? Cari lagi anak. Saya dah kata awak yang jaga kan? Saya dah cakap dia dah tidur kat bilik tu kan? Oi, oh, penat-penat kita mengandung 9 bulan, kita lah mengandung, kita lah beranakkan kita juga jaga semua lah kita. Oh, banyak cantik. Ha. Oh, marah <laughs> sangat nampak eh. <laughs> Jangan keliru kawan-kawan semua, penonton semua sebab kita dalam ini dalam program Sama Malaysia pada pagi ini untuk kita kongsikan tentang mm. isu pengabaian emosi kepada anak-anak. Yeah. Sebab itu kita bincangkan isu ini pagi ini. Mm. Dan kita bawakan tetamu cukup semua, kita bersama dengan Puan Nama Nama Serina binti Abdul Halim, okay. Pegawai Psikologi Kanan Pusat Kejayaan dan Kaunseli Bahagian Halau. Pelajar UITM Syah Alam. Assalamualaikum, selamat pagi Puan. Selamat pagi. Okey, tapi sebelum itu kalau kita boleh lihat, ya, menurut sistem data penderaan dan pengabaian kanak-kanak kebangsaan, hmm. pengabaian adalah sejenis penganiayaan yang merujuk kepada kegagalan oleh penjaga untuk menyediakan keperluan. Dan salah satu bentuk penganiayaan ialah dari segi emosi. Jadi, untuk kita kupas hari ini lebih lanjut. Sebab pengabaian emosi ini satu um, perkara yang mungkin lebih sukar sukar untuk kita lihat berbanding pengabaian fizikal, uh, makanan ataupun mungkin tempat tinggal. Jadi apa sebenarnya tanda-tanda yang boleh kita kenal pasti kepada seorang kanak-kanak itu sekiranya mereka mengalami satu penderaan emosi? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Uh, baik, uh, terutama sekali tanda-tanda yang kita dapat kenal pastilah ya. Anak-anak uh, ni biasanya Apabila dia berlaku uh, pengabaian emosi itu sendiri sebab dia pengabaian emosi itu sendiri adalah kekurangan di segi sokongan emosi. Oh. Maksudnya uh, tiada penghargaan, tiada orang kata tak ada tak ada sokongan emosi kepada hmm. beliau, akan kanak-kanak tersebut akan membesar mungkin memberontak. Tanda-tanda hmm. lain adalah dia boleh menjadi seorang yang uh, pasif, uh, jadi tidak uh, apa uh, dia tidak dapat berinteraksi dengan lebih baiklah oh, uh, bersama okay. dengan uh, mungkin rakan-rakannya ya yeah boleh jadi juga kanak-kanak tersebut tidak mendengar cakap hmm. kedua orang tuanya itu tanda-tanda yang kita nampak secara uh, secara secara dasarnya lah kepada hmm. seorang kanak-kanak okay. itu. Okey, hmm. secara so, dasarnya kita dapat lihat bahawa um, emosi anak itu terganggu, eh. mungkin dari Betul. segi perlakuannya dan cara dia berkomunikasi dengan orang lain. Okey, nah, jadi antara punca-punca utama berlakunya pengabaian emosi ini kepada kanak-kanak apa ya, uh, apa? Baik, punca-punca utamanya uh, yang pertamanya biasanya uh, dia berlaku apabila ibu apa sibulah. Ah. Yang pertama sekali macam, macam awak lah saya tu. Saya macam, lah. macam awak juga lah. macam oh, <laughs> nak saja. Okey. Uh, dia yang pertama sekali lah. Biasanya uh -huh. kita tak nafikan dalam dunia hari ini ibu bapa masih yeah. memang sibuk. Biasanya kedua-duanya bekerja. Ibu dan bapa bekerja. Bila ibu bapa bekerja ni, jadi kekurangan masa untuk bersama dengan anak. Hmm. Jadi hmm. anak nak nak bercakap, nak nak bersembang. Uh, jadi ibu bapa macam tak ada masa untuk memberikan perhatian kepada anak. Uh, sebab itu anak-anak akan jadi macam uh, rasa tidak dihargai ataupun tidak didengarilah. Kemudian yang keduanya adalah uh, punca yang lain adalah struktur keluarga itu sendiri, uh -huh. terutamanya kepada uh, ibu bapa ibu tunggal atau bapa tunggal hmm. di mana kalau kata ada anak-anak yang ramai mungkin lebih pada lima orang. Jadi uh, dalam proses untuk berinteraksi tu, dia nak memberi sokongan emosi mungkin sebab ramai hmm. kan dia seorang ketua keluarga itu akan menjadi antarhalangannya juga lah. Uh, yang ketiganya adalah dari segi uh, isu kesihatan mental. Kita dapati ada ibu bapa yang mungkin uh, mengalami uh, apa... Isu kesihatan mental, penyakit mental ya, mungkin ada kemurungan, ada anxiety, mm. itu juga akan memberi kesan kepada cara dia berinteraksi dengan anak. Mungkin juga mm. bila dia berinteraksi dengan anak tu, ialah bila uh, bila ibu bapa dalam keadaan tertekan, anak-anak. Mm ada tidak tidak berlakunya interaksi tu. Uh, kemudian uh, boleh jadi juga dari sejarah ibu bapa tu sendiri. Uh, sejarah ibu bapa yang pernah mengalami pengabaian emosi dalam kehidupannya akan menyebabkan uh, perkara yang sama mungkin dia akan ulang kepada hmm. anak-anaknya. Dia kekurangan empati. Contoh saya pernah ada klien ya, sekarang dah berusia empat 40-an, awal hmm. 40-an. Disebab berlakunya pengabaian emosi ketika kecil hmm. membawa sampai umur dia sekarang, uh, masih pengabaian emosi itu berbentuk begini saja. Uh, Bila-bila berka ber, apa sesi yang dijalankan Um, dia anak kedua. Okey, anak kedua. Uh, anak kedua ni kadang kadang um, anak pertama adalah anak yang dinanti. Hmm. Anak yang kedua ni kadang-kadang accident. Contohnya lah. Ya, <laughs> <maksud> <laughs> Saya anak kedua. <laughs> Bukan. Anak kedua dalam jarak hampir dua tahun. Ah, Maksudnya tak ada tak ada perancangan keluarga okay. tak siapa. Jadi uh, secara tidak langsung uh, macam uh, anak yang saya boleh katakan tidak diiktiraf, tak diharapkan mm. untuk hadir. Jadi ketika itu bu boleh jadi juga ada konflik antara ibu dan ayah dalam proses penyesuaian lagi. Mm. Itu menyebabkan anak-anak uh, tadi ni uh, tidak dihargai, tidak disengi. Uh, itu pun uh, beliau masih dalam proses untuk uh, cuba untuk uh, memberi uh, kata uh, cuba untuk menunjukkan yang terbaik kepada ibu bapa namun masih lagi tidak dihargai maksudnya pengabaian emosi itu bukan saja berlaku daripada kecil hmm. sampai dah umur 40-an pun masih lagi lagi berlaku hmm. so kesan jangka panjangnya menjadikan dia seorang yang waktu dia membesar proses membesar tu menjadi dia seorang yang struggle hmm. okey struggle dengan diri sendiri uh, dan bila saya tanyakan semula apa memory yang paling indah untuk dikenang ketika kecil eh? Mm. Tak ada. Umum 40 tahun dia hmm. tak ada memori indah dikenang bersama dengan ibu hmm. ataupun ayah Puan, macam mana Puan melihat pula ini masih lagi berkaitan dengan isu anak sulung ini ha -ha. sebab ialah kanak-kanak ini sepatutnya mereka luahkan apa yang mereka rasa tapi bila ada adik selalunya ibu bapa akan cakap awak kan abang long awak kan kak long hmm. kenalah mengalah dengan adik walaupun adik itu memang salah pun tapi dia kena sabar kena tahan hadam je akhirnya anak sulung ini macam pendam semua perasaan bagaimana impaknya kepada emosi kanak-kanak tersebut Okey, anak sulung ni selalu dijadikan sekarang. Uh matang uh, belum waktunya. Uh, betul. <laughs> Dia <laughs> uh, anak sulung ni uh, kalau uh, session ni pun uh, selalu selalu berurusan dengan uh, apa ni pelajar-pelajar di universiti kan anak-anak mm. uh, sulung mereka sangat matang. Mm. Uh, mereka sangat matang dan dan sangat berdikari. Okay. Uh, sebab kadang-kadang sebab ibu bapa ni telah memberi tanggungjawab awal di rumah mm. uh, secara tidak langsung. Walau bagaimanapun janganlah pula ibu bapa ni mengambil kesempatan mm. uh, mengambil kesempatan uh, dengan mengabaikan emosi. Si suka cara Sayyidina Ali bin Abi Talib dalam membentuk ataupun dalam bentuk asuhan anak-anak hmm. di mana kosong hingga tujuh tahun hmm. anak ini dilayan dengan sebagai raja. Hmm. Katalah tadi Kak Long umur tujuh tahun hmm. dan dia ada adik lima tahun. Kak Long ni masih lagi perlu dilayan sebagai raja. Yeah. Ha, janganlah kata oh tak boleh. Kaklong dah besar, adik ni kecil lagi. Kaklong Kaklong kena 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 ajar adik. Kaklong kena mengalah kan? Ah, ha, kasian Kaklong yeah. kan. <laughs> Sampai bila pun Kaklong macam tu kan. Uh. Ha, kemudian ah apa ni Sina Ali Abi Talib cara cakap? yang bila seorang kanak-kanak kanak-kanak tadi dah berumur 8 hingga 14 tahun hmm. layan dia sebagai hamba. Oh, ha, hamba di sini adalah suruh. Oh suruh. kita dah boleh suruh. Suruh-suruh. Apa maksudnya hamba di sini bukanlah hamba kata bagi arahan yang tanpa dorongan hmm. atau sokongan. Tapi kita bagi ah kita bagi galakkan kepada dia, kita suruh-suruh pergi kemas katil, hmm. okey tolong ibu buat ini ataupun angkat barang, angkat baju di ampayan. kita suruh. Sebab bila umur dia dah 15 hingga 21 setahun hmm. satu tahun seperti yang dianjurkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib, di situ pula dia akan melibatkan um, kita menjadi sahabat kepada yeah. anak kita. Mm. Jadi sekiranya cantik Islam cantik uh, garis yang uh, garis yang ditunjukkan ini yang dianjurkan ini proses mendidik anak itu bermula dengan kosongnya tujuh layan dia belai dia mm. peluk dia. So dia tidak langsung Kak long tadi pun walaupun mak suruh pun kan uh, ketika umur dia dah uh, lebih kepada 8 tahun tadi 8 14 tahun disuruh sebab dia telah dilayan dengan baik dah ketika mm. Uh, proses kosong hingga, uh, daripada bayi hingga tujuh tahun tadi. Okey, hmm. baik. Uh, kalau ifan uh, berpatah kembali kepada anak kedua misalnya tiba -tiba, Ika dan sentoi uh. anak pertama, anak kedua ni uh. dia akan ada satu tekanan untuk dari segi pencapaian akademik. Sebab kalau kakaknya pandai, uh. oh, oh. adiknya itu pun perlu setara ataupun lebih bagus pada abang atau kakaknya kan. Bila tekanan macam uh. itu anak-anak ini akan terasa oh emosi terabai asyik dipaksa belajar sahaja kan. Uh. Jadi apa komen uh, puan tentang perkara ini sebenarnya? Okey, baik. Uh, biasanya anak pertama menjadi tumpuan, jadi hmm. okay, menjadi tumpuan segala kasih sayang, segala keperluan anak ini diberikan yeah. kepada anak pertama. Apabila datang anak kedua, anak pertama ni dia dah cukup kasih sayang, jadi uh, emosi dia sangat stabil. Okay. So bila emosi stabil, motivasi dia pun tinggi dalam melakukan apa sahaja. Uh -huh. uh, sebab kata sokongan dah dah kuat tadi, kan? Uh, foundation dah cukup, uh, dah cukup tadi. Bila datang anak kedua ni, uh, sebab pengalaman pertama dah ada, dah ada di curahkan untuk hmm. anak uh, yang kedua ni bapa uh, ibu bapa akan meletakkan piawaian tengok Kak long hmm. saya nak Uh, you, uh, ayah ibu ayah nak you macam Kak long juga. Hmm. Kak long boleh mas, boleh dapat straight A dalam yeah. SPM. You takkan tak boleh. Oh. Ah, maksudnya oh, tekan. Tekan kan? <laughs> kan? Oh. Dengan apa? Setekan oh. ya. Itu okay. maksudnya cara ibu bapa berkomunikasi. Hmm. Apabila cara berinteraksi berkomunikasi uh, itu meletakkan satu piawaian yang satu jangkaan yang tak tak mungkin tak boleh dicapai oleh hmm. anak yang kedua ini tadi hmm. ataupun anak yang ketiga sebab personality karek tetapi setiap anak adalah berbeza. berbeza. Hmm. Dalam psikologi pun manusia ini unik. Personaliti hmm. kita berbeza. Tak kiralah awak anak bongsu ke anak hmm. sulung ke hmm. anak tengah ke. Hmm. Okey. Um, mati itu pasti. Betul. Tapi itulah bila kanak-kanak ini terpaksa melalui satu episod trauma eh kematian hmm. mungkin kehilangan ibu bapa hmm. ataupun uh, adik-beradik. Kalau tidak diuruskan emosi mereka ini sejak daripada awal bagaimana impaknya nanti akan datang. Hmm, baik. Um betul. Biasanya hmm. kematian ini adalah satu perkara yang dia melibatkan grief lah. Grief hmm. ya. kesedihan, kesedihan hmm. yang berpanjangan. Dia terpulang kepada siapa yang uh, orang yang terdekat, biasanya orang yang paling paling signifikan, orang yang paling dekat dalam sekel kita lah. Yang paling terkesan biasanya ibu ataupun ayah yang meninggal. Hmm. Baik. Kadang-kadang anak-anak -kadang, uh, ni dia apabila kehilangan orang yang tersayang uh -huh. uh, dia akan merasa sedih lah terutamanya bila dia sangat rapat dengan kedua ibu bapanya. Uh -huh. Okey, tapi kalau kata tak rapat, dia tengok kadang-kadang nenek meninggal ataupun atuk meninggal pun dia akan rasa sedih kan? Betul. Tapi sekiranya Asas telah diberikan dengan baik dalam mengurus emosi. Bila kita kita berikan penerangan kepada anak, kita biasa bergaul dengan anak bercerita tentang anak tentang kematian kehidupan, dia akan menjadikan anak lebih bersedia. Sebab kadang-kalal -kadang kita perlu saya selalu juga kepada pelajar ...universiti ni saya klien saya, saya akan cakap, kenapa kita akan rasa sedih apabila kita berhadapan dengan kematian? Kebiasaannya sebab kita rasa belum cukup. Kita membalas budi kepada orang yang hmm. sayang. Hmm. Sebab kita kita sedar kematian itu pasti. Yeah. Tapi apa yang perlu kita nak hadap ialah nak nak sempurnakan <coughs> rasa redha. Redha itu adalah oh sebenarnya rasa tak cukup lagi aku nak berbakti kepada ibu bapa aku sebab mm. tu aku rasa sedih. So macam mana kita nak balas balik? Mm. Bila yeah. dah mati sebenarnya kita boleh doa yeah. kan, ...sedekahkan yeah. dan yeah. orang kata sedekah pahala kepada dia. Okey. Puan eh kalau dulu kan ibu bapa kita kalau gaduh tu gaduh dalam bilik. Okay. Ah, tapi sekarang ni ibu ibu bapa kalau gaduh ke hmm. kalau ada kes-kes penceraian ke semuanya diluahkan di media sosial. Adalah itu dekat story nanti, ah, dekat TikTok sorry. nanti, Adalah lah semua ah. tu. Dan kanak-kanak ini pula memang dah terdedah dengan gadget. Masing-masing yeah. pun dah ada media sosial dan mereka boleh membaca luahan ibu dan bapa. Jadi tidakkah sebenarnya perkara ini boleh memberikan impak yang cukup serius kepada emosi kanak-kanak ini? Hmm. Baik. Uh, saya boleh katakan um, senario hari ini kebanyakannya ibu bapa uh, biasanya ibu lah ya, kan? nah, ibu ni dia bermain dengan emosi Betul, sikit. Ika. tak, <laughs> saya senyap macam uh, saya, say, okay. Biasanya ibu ni uh, boleh dikatakan rata-rata uh, uh, di kalangan kita semua ada gadgetlah kan terutamanya handphone. Okey, uh, apabila ibu bapa ibu uh, seseorang individu itu meluahkan uh, kata isi hati yang yang benci terutamanya mm. selalunya ni ah, luahkan perkataan-perkataan yeah. yang tidak elok uh. di media sosial dan ataupun status WhatsApp ke apa, mm. uh, itu menyebab anak ni uh, dia dah dia dah ada dah media tu. Okey, so dia senang akses. Bila dia akses secara langsung sebab kanak-kanak -kan, anak-anak ni dia banyak banyak belajar daripada peniruan. Ya, jadi tidak mustahil kadang-kadang apa yang ibu bapa buat itu anak-anak Meniru. Setuju. Ah, jadi secara tidak langsung. Apabila anak-anak melihat, oh, mak ayah, mak ayah meluahkan emosi di sini, mm. aku pun boleh buat contohnya yeah. kan. Dan sebaliknya, apabila uh, apabila anak-anak membaca juga dalam konteks lain, apabila anak-anak membaca, dia pun mungkin akan rasa malu juga. Mm. bila kawan-kawan lain. Oh betul betul. Ah, kawan-kawan mm. nanti kawan-kawan akan ejek. Mm. So, secara tidak langsung. Kalau mata tangga, akhir yeah. uh, tangga yang berlaku tadi, kawan-kawan mentahu, -kawan so tekanan emosi kepada dia boleh jadi juga berlaku. Mm. Di mana ini akan mungkin dia menarik diri, dia withdraw daripada rakan-rakan, dia bersendirian mm. uh, sebab tekanan emosi dia makan dalamlah. Yalah, mm. uh, betul. Mm. Disimpan dalam. Mm. Kalau Uh, kalau kanak-kanak yang boleh mengurus emosi dengan baik dia boleh mungkin boleh berkongsi dengan kawan dia itulah mak dengan ayah aku bergaduh contoh eh hmm. mak ayah aku yeah. bergaduh ataupun mak bergaduh dengan jiran <laughs> yeah. dan apa semua dia boleh berkongsi dengan rakan tapi uh, itu kalau dapat dapat uh, dia dapat ekspreskan dengan baik kalau anak-anak yang tidak biasa menguruskan emosi dengan dengan baik tidak ada pendedahan itu hmm. dia akan pendam yeah. ha, itu yang kita risau bawa ke jangka panjang yang yang akan beri kesan kepada yeah. Dia bila dia berusia nanti. Dan apabila um, masalah seperti itu dipendamkan, hmm. mungkin akan menyebabkan berlakunya perubahan nikah laku, hmm. boleh menyebabkan masalah sosial. Hmm. Jadi ada juga segelintir buah apa ni, saya ada baca kes sebelum hmm. ini, um, makin lama makin anak tu menjauh, makin dia tak kisah hmm. dengan anak tersebut, makin diabaikan lagi. Jadi hmm. saya rasa tak patut diabaikan anak seperti ini Puan. Bagaimana? Hmm. Okey. Uh, dia uh, dia dengan anak-anak remaja ni macam ayai lah kan okay. lepas tarik lepas tarik kan tak boleh lepas langsung sebab dalam uh, kita ni orang Asia ni terkenal dengan uh, cara asuhan uh, autoritarian hmm. itu uh, ibu bapa adalah raja raja uh, raja di mana adalah tuan kau kena ikut cara aku kau tak ikut kau tak boleh masuk rumah hmm. uh, macam contoh macam tu kan uh, kalau kata Uh, sebenarnya kalau otoritatif pula adalah apabila uh, dia bagi dorongan sokongan bila kita nampak anak kita dah jauh kita tarik balik hmm. me time dengan anak hmm. ajak anak keluar minum sama-sama makan sama-sama bincangkan kita balik kepada tadi anak remaja terutamanya bila dia dah kenal dengan kawan-kawan kat luar hmm. dia kadang-kadang mak kata ibu ayah bila marah je keluar kadang-kadang suka je sebab ada kawan ramai kat luar dia cari kawan dia kan uh, jadi jadi sahabat kepada anak <coughs> jadi sahabat kepada anak ketika anak berusia 14 tahun hingga 21 tahun insyaallah sebab tadi dalam dalam konteks yang tadi uh, umur 8 hingga 14 tahun tu kita dah suruh, kita dah jaga, kita dah bagi sokongan dorongan kat dia dan apabila umur 15 tahun hingga 21 tahun kat situ lagi senang untuk kita kontrol dia, kita kawal hmm. anak. Lah Insya-Allah. Okay. Macam hari ini kita banyak menyentuh mengenai bagaimana untuk kita menguruskan emosi anak-anak ini. Betul. Tapi kepada mereka di luar sana yang mungkin dah pun dewasa hmm. tetapi mungkin inner child mereka tu hmm. merana dan juga meronta apa nasihat yang puan boleh berikan kepada mereka? Baik, uh, apa yang berlaku? Alhamdulillah kita hari ini uh, hmm. kalau tak pergi khusus pun banyak-banyak uh, yang yang menawarkan ya agensi-agensi uh, ataupun kadang-kadang ada uh, majikan kita sendiri yang menawarkan khusus parenting kan, hmm. kursus khusus ke ibu bapaan. Pergilah saya sarankan. Dan uh, sebab di situ secara tidak langsung kita kita dapat ilmu-ilmu bagaimana untuk mendidik anak zaman sekarang. Okey. Okay? Dan uh, orang dewasa di luar sana yang mungkin mengalami pengabaian emosi ataupun ada inner child dalam dirinya kenangan-kenangan mm -hmm. lampau memang akan hadir sekali sekala yeah. akan menjadikan Allah dulu itu yang kadang-kadang boleh kaitkan uh, apa ni I dulu dia membandingkan zaman dia membesar yeah. kemudian dia up, nak apply kepada anak um, mungkin tak, tak sesuai lah sebab zaman anak berbeza kan. Jadi bila uh, sese seseorang yang dewasa terutamanya uh, apabila berlakunya perasaan tersebut luahkanlah mencari orang-orang yang dipercayai untuk berkongsi uh, sesuatu perkara itu supaya hal-hal uh, yang berkaitan kalau privacy uh, mungkin kaunselor juga okay, berbincang uh, supaya ben uh, perasaan itu tidak terbuku di dalam. Betul. Hmm. Jadi kita sebagai ibu apa, misalnya di luar sana, hmm. perlu untuk sentiasa memberikan sokongan, yeah. dorongan dan juga memberikan perhagaan kepada apa juga yang dilakukan oleh anak kita supaya yeah. mereka perlukan kasih sayang kita sebagai ibu daya. Yeah. Mungkin kadang-kadang perabayan tu kita lakukan tanpa sedar. Hmm. Ha, jadi apa yang lagi penting ialah kita memahami emosi anak-anak ini dan kena lihatlah apa di antara tanda-tanda ataupun gejala-gejala seseorang anak itu rasakan diri mereka terabai. Jadi sekali lagi terima kasih Puan Masrina binti Abdul Halim pegawai psikologi kanan pusat kejayaan dan kaunseling bagian hal ehwal pelajar UiTM Shah Alam kena bersama dengan kami hari ini. Terima kasih puan. Terima kasih puan. Baik, seterusnya okay. okay. penonton, kita akan berhenti berehat seketika. Yeah. Teruskan bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia. Jangan ke mana-mana.